Animasi ini adalah bab 6 Sejarah Tingkatan 3 by Otak Kita. Di perpustakaan yang sunyi, Nusa, seorang pelajar berumur 15 tahun yang ingin tahu, merenung halaman buku sejarah yang tebal. Dia memulakan bab tentang kesan pentadbiran barat terhadap ekonomi negara kita. Jelas tertulis, pada awal abad ke-20, getah telah menjadi nadi utama, dieksploitasi sepenuhnya oleh kuasa barat untuk tujuan ekspor. British telah memperkenalkan ekonomi moden yang membawa perubahan bentuk ekonomi dan sosial. Sistem ini memerlukan modal yang besar, tanah yang luas, penggunaan teknologi moden, tenaga buruh yang ramai dan pengeluaran dalam skala yang besar serta bercirikan ekspor. Modal dari Eropah membiayai projek gergasi seperti lombong emas di Raub, Pahang dan lombong petroleum pertama di Miri, Sarawak. Modal yang besar mengalir dari luar negara bagi sektor perlombongan. Di Negeri-negeri Melayu, syarikat seperti Malayan Tin Dredging melabur dalam kapal korek yang mahal. Di Sarawak, syarikat Borneo Berhad yang beribu pejabat di Singapura memonopoli dan melabur dalam emas dan antimoni. Sementara itu, di Sabah, pemodal Eropah dibawa masuk oleh syarikat Borneo Utara British, SBUB terutamanya untuk melombong emas di Sungai Segama dan Arang Batu di Silimpo pun. Dalam pertanian komersial, modal Eropah menumpu kepada tanaman ekspor. Sim Darby dan Guthrie adalah antara syarikat yang melabur besar-besaran di ladang kelapa sawit dan teh di negeri-negeri Melayu. Di Sabah, SBUB melabur besar dalam tembakau, diusahakan oleh syarikat seperti London Borneo Tobacco Company. Bagi getah, modal di negeri-negeri Melayu datang daripada pelabur Eropah seperti Harrison's dan Crossfield. Syarikat getah di Sabah seperti British North Borneo Company juga memiliki modal beratus ribu pound sterling untuk membuka ribuan ekar ladang. Teknologi moden penting untuk pengeluaran yang cekap. Di negeri-negeri Melayu, syarikat Eropah memperkenalkan kapal korek bijih timah dan perlombongan hidraulik memintas kaedah tradisional. Chong Meng, seperti ribuan buruh lain di Sungai Lembing, bekerja dengan mesin gerudi jumbo drilling di lombong biji timah bawah tanah yang terdalam di dunia. Di Sarawak, syarikat Borneo menggunakan kaedah moden untuk antimoni, manakala di Sabah, SBUB membawa teknologi baharu dalam melombong emas di Sungai Segama. Dalam pertanian, teknologi diperkenalkan untuk meningkatkan hasil dan memanjangkan hayat tanaman. Arumugam melihat bagaimana H. N. Ridley, bapa getah kita, memperkenalkan teknik torehan tulang ikan hering Ibedem yang inovatif. Beliau juga membolehkan anak-anak pokok getah diangkut jauh dengan membungkusnya dalam arang lembap, mempercepatkan pembukaan ladang. Di Sabah dan Sarawak pula, kilang-kilang memproses tembakau dan sagu menggunakan mesin moden untuk memastikan mutu ekspor yang tinggi. Permintaan yang tinggi untuk tenaga buruh yang ramai menyebabkan British menggalakkan kemasukan buruh dari luar negara. Orang Cina dibawa masuk melalui sistem kontrak yang ditaja oleh majikan untuk bekerja di lombong timah. Arumugam, seorang buruh India, tiba di ladang getah melalui sistem Kangani di mana Kangani, ketua, menguruskan perjalanan dan hutang. Di Sarawak, kaum Cina Fucho dibawa masuk sebagai buruh ladang, manakala di Sabah, orang Cina digalakkan oleh SBUB untuk melombong emas dan bekerja di ladang tembakau. Nusa membaca lebih lanjut tentang perundangan buruh. Untuk mengawal buruh Cina, British menubuhkan Jabatan Hal Ehwal Cina pada tahun 1877 bagi mengawasi sistem kontrak dan melindungi mereka daripada eksploitasi. Bagi buruh India, Tabung Imigran India ditubuhkan pada tahun 1908 untuk menguruskan pengambilan dan menyediakan tambang percuma. Walaupun wujud undang-undang seperti Ordinan Buruh Kontrak 1882, kehidupan Chong Meng dan Arumugam tetap sukar dengan gaji rendah dan waktu kerja yang panjang demi keuntungan syarikat Eropah. Aktiviti pelombongan dijalankan dalam skala besar dan bercirikan ekspor untuk pasaran Barat. Negeri-negeri Melayu menjadi penyumbang bijih timah utama dunia, menyumbang 55% daripada jumlah keluaran dunia pada akhir abad ke-19. Di Sarawak, pengeluaran arang batu dan petroleum juga meningkat mendadak, seperti pengeluaran petroleum di Miri meningkat dari 5534 tan 1912 kepada 146729 tan. 1920, mencerminkan skala pengeluaran besar-besaran untuk ekspor. Begitu juga dengan pertanian. Keluasan ladang getah di negeri-negeri Melayu meningkat mendadak dari 5,965 ekar pada tahun 1901 kepada 642,000 ekar pada tahun 1912, semuanya diekspor. Getah juga menjadi ekspor kedua Sarawak selepas petroleum. Di Sabah, Tembakau mendapat pasaran yang baik di Eropah dan ladang getah di sana seperti British North Borneo Company juga mencecah 20,000 ekar untuk tujuan ekspor. Pentadbiran Barat memperkenalkan perundangan tanah untuk memastikan penguasaan ekonomi. Di negeri-negeri Melayu, Akta Tanah Simpanan Melayu 1913 melindungi tanah orang Melayu tetapi banyak kawasan diisytiharkan tidak subur. Malah, Enakmen tanah padi 1917 menghalang petani tempatan menanam getah, menyekat mereka daripada menjadi pesaing. Di Sarawak, Land Order 1931 melindungi hak milik tanah simpanan peribumi, manakala di Sabah, Proklamasi Tiga Perlindungan Hak Peribumi 1889 memastikan urus niaga tanah dengan Eropah perlu diberitahu kepada Ketua Peribumi. Nusa meneliti lebih mendalam. Dia mendapati Akta Tanah Simpanan Melayu sebenarnya bertujuan memastikan orang Melayu terus menanam padi untuk bekalan makanan dan tidak bersaing dengan ladang getah Eropah. Di Sarawak, Land Order 1931 membahagikan tanah kepada lima kategori yang menyukarkan kaum peribumi untuk memperluas tanah adat mereka bagi tujuan komersial. Di Sabah pula, walaupun proklamasi tiga memerlukan persetujuan ketua peribumi, SBUB masih memegang kuasa mutlak untuk memberikan konsesi tanah yang luas kepada syarikat Eropah, seringkali meminggirkan hak tanah penduduk asal. Undang-undang ini, walaupun kelihatan melindungi, sebenarnya lebih bertujuan untuk mengawal dan memudahkan eksploitasi ekonomi oleh pihak barat. Nusa menyelak helayan seterusnya dan mendapati sebuah peta terperinci tentang pembangunan landasan kereta api. Dia membaca bahawa British memperkenalkan kereta api pada akhir abad ke-19 untuk mengeksploitasi kekayaan ekonomi. Fasa pertama, 1885 hingga 1896 adalah untuk menghubungkan kawasan lombong ke pelabuhan seperti landasan Taiping Port Weld 1885 untuk BJ Timah. Fasa kedua, 1897 hingga 1909 menghubungkan bandar-bandar utama dari utara ke selatan apabila NNMB dibentuk. Fasa terakhir, 1910 hingga 1931, meluaskan rangkaian ke seluruh tanah Melayu yang kemudiannya turut membawa penumpang dan merancakkan pertumbuhan bandar-bandar baharu. Rangkaian ini tertumpu di pantai barat dan dibina khusus untuk membuka ladang getah. Landasan kereta api Sarawak pula jauh lebih kecil dengan hanya satu laluan yang menghubungkan kucing ke bau pada tahun 1917 Ngusa kemudian membaca tentang pembinaan jalan raya Di negeri-negeri Melayu, jalan raya dibina untuk menghubungkan lombong dan ladang ke stesen kereta api. Peningkatan penggunaan kenderaan bermotor selepas 1902 membawa kepada pembinaan jalan yang lebih lebar dan menjelang 1939, satu rangkaian jalan raya yang komprehensif telah menghubungkan semua negeri. Di Sarawak, pembinaan jalan raya adalah sukar dan mahal kerana muka buminya yang berbukit dan berpaya, jadi hanya jalan pendek tidak berturap wujud di Kuching dan Miri. Rangkaian jalan raya Sabah juga terhad kebanyakannya menghubungkan bandar-bandar utama di pantai barat seperti Jesselton dan Sandakan untuk tujuan ekonomi. Nusa kemudian membaca tentang pelabuhan. Kedatangan British menyebabkan pelabuhan Melayu lama merosot, digantikan dengan pelabuhan moden yang baharu. Di negeri-negeri Melayu, pelabuhan Weld, Port Dickson dan terutamanya Port Swettenham, Klang, menjadi hak penting untuk mengeksport biji timah dan getah. Buku itu menjelaskan bahawa di Sarawak, pelabuhan Kuching, Rajang dan Miri menjadi semakin penting, manakala di Sabah, Labuan, Sandakan dan Jesselton, Kota Kinabalu menjadi pelabuhan utama. Pelabuhan-pelabuhan ini sangat penting untuk eksport hasil tempatan. Seterusnya, Nusa belajar tentang telekomunikasi. Untuk menguruskan pentadbiran dan ekonomi dengan cekap, British membangunkan perkhidmatan telegraf, telefon dan pos. Rangkaian ini mula-mula dibina di pusat ekonomi, hak pentadbiran dan pelabuhan sebelum diperluaskan ke kawasan lain. Di Negeri-negeri Melayu, talian telegraf pertama menghubungkan Kuala Lumpur dengan Melaka pada tahun 1886 dan perkhidmatan pos bermula di Kuala Lumpur pada tahun 1880-an. Teknologi baharu ini membolehkan komunikasi pantas antara negeri dan dengan negara lain. Di Sarawak, Perkhidmatan telegraf antara Kuching dan Singapura telah diwujudkan pada tahun 1897, meningkatkan kecekapan pengurusan pentadbiran dan ekonomi. Begitu juga, SBUB memperkenalkan perkhidmatan telegraf dan radio di bandar-bandar utama Sabah, menghubungkan negeri itu dengan dunia luar. Perkembangan pesat infrastruktur ini membawa kesan sosial yang mendalam. Bandar-bandar baharu seperti Kuala Lumpur, Ipoh, Miri dan Jesselton, Kota Kinabalu, muncul sebagai pusat perdagangan dan pentadbiran. Kemasukan buruh untuk projek-projek besar ini membawa kepada pembentukan masyarakat berbilang kaum yang pelbagai, satu warisan yang kekal hingga ke hari ini. Nusa menutup buku itu dengan riak wajah yang termenung. Dia kini faham bagaimana dasar ekonomi dan infrastruktur yang dibina semasa zaman penjajahan bukan hanya tentang biji timah dan getah, ia telah membentuk semula tanah air dan rakyatnya secara asas mencipta fabrik negaranya yang kompleks dia sedar akan kepentingan memanfaatkan kekayaan negara dengan gigih untuk faedah semua rakyat